guys, welcome back to my channel. Hari ni saya akan buat kasai. Ini contoh dia. Saya baru buat tadi. Please sticky sikit. Okay, so alat-alatnya ialah macau dan kas. Dan bahan-bahannya ialah gam, sabun, pasir. Sikit tadi. Okay. Terus kita kena bubur gam lah. Okay, ini pasir. Terlalu banyak ni je. Terus dan sabun kita pun sikit je. Tambahkan sikit lagi. Sikit lagi. Lebih sikit. Teripis. So kita besarkan sikit.
dah jadi sikit dah. Keras sikit. Sudah. Dia keras sikit, tapi yang ni dia lembut sikit tu. Ini dia lembut sikit. Islam saya tadi. Okey, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye-bye.